Good morning. So hari ni I nak cuba buat my first vlog sebab my viewers ada yang request. Tapi hari tu ada cakap dah I rasa I tak nak buat, tapi sebab I rasa hari ni a bit interesting, so I macam okay nak cubalah buat vlog. Tapi my room is so clean sebab my maid yang kemaskan, bukan I. Okay, so I sekarang nak pergi makan breakfast and then nampak apa lah. Adalah nanti korang tengok I buat apa. Okay, let's go. I rasa macam awkward sikit sebab this is my first time vlog, kami saya rasa macam awkward sikit. Tapi I cuba. Safia, wake up. Let's eat breakfast with me. Safia. Let's. Buana. Okay, dan I makan seorang-seorang lah. Yay! Nasi lemak. Oh, and nasi goreng my mom masak. Sekejap. So now I nak pack barang untuk post. Hari tu I ada share dekat Insta story my student pesan baju, so I nak post kat dia lah. So korang boleh tengok. I tengok post, I tak tahu, it's not that interesting though. I share dengan korang apa yang dia beli. Basically, oh ya, yeah, student I maksudnya, I ada cakap ke dia student I? Anyway, ini barang student I lah sebab dia dulu kat Melaka. Okay, for those yang tak kenal, I'm a makeup artist. Hari tu dia belajar makeup dengan I, so that's why I cakap dia student I. I bukan cikgu sekolah ke apa. Cikgu sekolah lepak kat rumah, apa benda. This one is Urban Decay eye primer in the colour Eden. I suka gila. For those wondering, I bukan personal shopper, okay. Jadi sebab kebetulan I jalan-jalan, so I kan kena student I, so I tolong belikan lah untuk dia. Alamak, macam nak sesama je. So next, I ada beli ni. Actually dia tak berapa pesan sangat lah baju ni. Cuma hari tu dia cakap dia nak beli tapi out of stock. So I macam alang-alang kat tengah jalan tu. I tanya dia, cakap lah, eh baju ni kalau ada nak pesan tak? Lepas tu cakap okey juga. So tada! Siapa yang tengok Insta story I, mesti korang tahu yang I ada beli benda ni kan. So itulah, baju ni boleh beli dekat Monkey. Yang I beli tu Monkey Sawi Permit. Harga dia RM120. Okay. Hai korang, so I baru je bangun dari tidur sebab I belum lagi fully recovered kot dari demam semalam. Mata I sembab kan. I macam tidur for 1 hour and then now I feel much better. And then now I nak keluar pergi post barang. Nanti I tengok lah kalau Safia dah bangun. Nanti main dengan Safia kejap. Oh yeah, come on, ikut I. I pergi post barang. Dah nampak macam pucat sangat. I rasa macam nak pakai lipstick sikit. So I nak pakai warna ni from So Alap in the colour Mariam. I kena solat kan sekejap lagi, so that's why I macam tak mikat sangat lah. So I punya routine lately ni, I pakai lip matte macam ni. I guna jari, nampak effortless sikit. And then I pakai mascara. Tapi since sekejap lagi nak masuk Zohor, so takpelah. Yeah, let's go. Caterpillar, where are you? Say hello. Budak ni dah bangun, so I saja nak bawa dia pergi jalan-jalan. Tak ada jalan-jalan pun, pergi post. Lepas tu beli some snacks for her or lunch. Safia dah makan. By the way, she's manis, anak buah I. Selalu orang ingat dekat Insta story dia anak I. Dia belum kahwin lagi lah. Hey, what are you doing? Come, tie hair like a poppy.
Do you want to be like a poppy? Alright. You look like poppy. Cepat-cepat. Oh, wow. Careful. Boleh tak jalan? Oh, tak reti, tak apalah. Mom, I'm Princess Poppy. Okay. Can you walk? Safiyah masuk. Safiyah jat. Okay? So hot. Hey, can you sit there? Nope. Why? Can you please sit there? No. Why? Hi, I saw Fuana. Hey, what's your name? I'm Moana. You're Moana? Moana pula. Hot. Yeah. I could be your perfect daughter. Put it back. Only one? Okay, only one. Good girl, jimat duit aku. Bayar dulu. Okay, what's that? Okay, M&M. Yeah. Do you want nak? Alright. This one. Thank you. Can I have some more? Alright. There. I want more. Okay. Mommy, I want to spend this my baby. Your baby. Hello, baby. Berapa bulan? Okay, let's go. Buy some food. Let's go and eat rice. Is it good? So, ni dia. Ada order dah. My favourite. It's so strong. The bottle. Ni my favourite. Beli sebab dia tak kena kasut. Sampai tunggu ya. Si mana buy food. Cuba teka sebelum I jumpa dia ni. Dia dah ada 3 anak. Kan cuba teka. Tak lagi nak jumpa Dani. I tengok on the way ni. Ta-da! Arin ada! So, kita nak buat apa sebenarnya hari ni, Arin? Kita nak make up pengantin. Nantilah sangat. So, hari ni kita orang nak make up sebab Arin nak sewakan baju dia, kan? Mm-mm. So, itulah kita tengah buat macam photoshoot. So, I make up dia ala-ala macam pengantin. I'm falling into
dengan siap. Tunjuk tadi. Tunjuk tadi. Lagi. Eh, cantik lah. Oh, lagi. Hari ni dia tak bagi I buat kening. Dia nak cantik seorang-seorang. Nampak tak? Ni comel eh. Ni warna comel. So, warna nak gambar ni. Boleh warna. Warna, I request warna pose gambar ni. Boleh? Panas jadi fotografer ni. Ini terkawin. Cantik. Pose lagi. Bawa busuk lah. Tak busuk kan. Sekejap, I nak kena selfie dengan dia. Susah nak ambil artis. Lajunya kau macam nak sebab lalat dia tak. Sorry. Apa benda Chiki tu? Chiki apa cosplay? Chiki tu. Siapa belikan? Siapa beli? Mak dia belikan. Pasal belikan. Mata dia. Tu bulu mata dia. Nina suka ke sayang dia? Tak dapat mekat dia waktu kahwin. Dapatlah mekat dia sekarang. Pengantin dia tengah tunggu dia punya pengantin lelaki sampai rumah ni. Tengok barang-barang mekat Irene. Jeng, kepoci. Oh, tengoklah. Pendek apa ni? Oi. Nina. Ya. Oh, dia suka favorite color ni. Pakai nak balik dah. Okay, bye. Bye. Bye, Nina. Bye. Masuk tak? Aku suka pula. Okay, insyaAllah jumpa lagi. Okay, bye. Bye. Penat. Tapi best. Sebab I tak sangka I ada skill ambil gambar. Okay. Bangga I. Tadi Irene puji-puji gambar dia. Cantik. Memang cantik pun. Sebab lighting pun cantik. So nanti I share korang. Ataupun korang boleh tengok Irene punya Instagram. Masa dia nak buat promo sewa baju dia. Cantik. Serius. Kalau suka yang simple-simple. Macam jubah sikit kan. Tapi ada macam mana-mana kat bahu tu. Nanti korang tengok gambar dia. Bangga ai. Barulah best sikit. Ada something to munch while stuck in the jam. Okay. I tengah stuck in the jam. See what I got. Irene bagi I supplement air untuk energy. Dia cakap sesuai. Sebab dia tahu I pergi Zumba. So dia nak bagi I. Tapi I cakap dia, alah pergi Zumba sekali seminggu je. Apa beza kan? Pasal cakap tak apalah untuk badan letih. Dia tengok I badan letih kot. I memang badan yang cepat. Cepat letih kot. So thank you so much Irene. Nanti Wana bagi tahu macam mana. Nanti ada apa-apa perubahan tak. Yahoo, I'm so excited. Thank you Irene. Hi korang. So I dah sampai rumah dah. I think I'm gonna end my vlogs here. Dah nak pukul 7 dah. So I need to rush. Nak pergi solat. So yeah. Do leave some comments.
dekat bawah ni kalau korang ada apa-apa nak tanya. Give a thumbs up if you guys enjoy watching my vlog. And yeah, do check out my description box. Maybe I ada mention certain things yang I agak yang orang akan tanya. And if macam ada anyone banyak tanya soalan benda yang sama dekat komen, I akan masukkan terus kat description box sekali. So maybe korang boleh check out lah anything. Okay, so other than that, follow my Instagram, Sofana Makeup Artist, if you want to. And yeah. Okay, assalamualaikum, insyaAllah kita jumpa lagi. Bye.